الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فقال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nagap pinong timikiat na Allah Subhanahu wa Ta'ala nagap จริงๆแล้วนะเรามีได้รับความมีเกียรตินะครับจริงๆเกียรติเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะลิลลาฮิลอิซซะตุวะลิรอซูลิฮิวะลิลมุอ์มินีนนะครับจริงๆแล้วอิซซะห์เกียรติยศนะครับนะเป็นของคนที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและก็เป็นของบรรดารอซูลเป็นของบรรดาคนที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์นะครับแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์เราได้รับเกียรติจากอัลเลาะห์ในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim amma ba'du. Alhamdulillah, bapak-bapak yang dirahmati sekalian, pertama sekali kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala telah bagi kemuliaan kepada kita. Kerana kemuliaan ini daripada Allah. Kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Walillahil izzatu walil rasuli walil mu'minin. Sesungguhnya kemuliaan ini datang daripada Allah bagi orang yang beriman pada Allah, bagi pada rasul-rasul. Ini kemuliaan seseorang, Allah Taala bagi kemuliaannya. Allah Taala bagi kemuliaan ini kepada rasul-rasul yang terdahulu, rasul-rasul, dan Allah Taala bagi kemuliaan ini juga kepada para yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala. แบบพี่น้องที่มีเกียรติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจริงๆถ้าเกิดเราจะคิดนะครับนะซึ่งนิอ์มัตนะครับนะซึ่งความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานให้กับเราบ่าวของอัลเลาะห์นี้นะครับเราไม่สามารถจะคิดคำนวณได้นะครับนะว่าอินตะอุดดูนิอ์มัตัลลอฮิลาตุซุฮานะครับวันนี้ถ้าเกิดพวกท่านจะคิดถึงนิอ์มัตนะครับนะที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้กับพวกท่านนี้นะครับลาตุซุฮาพวกท่านไม่สามารถจะคิดคำนวณได้นะครับนะเฉพาะนิอ์มัตนะครับนะวันนี้นิอ์มัตที่มีค่าที่สุดนะครับนั่นคือนิอ์มัตอีมานและก็นิอ์มัตอิสลาม Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah bagi nikmat kepada kita sangat banyak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kamu nak hitungkan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita, nasya tak dapat nak hitungkan. Ini banyak sangat Allah Taala bagi nikmat kepada kita. Allah Subhanahu wa taala bagi nikmat, segala nikmat kepada kita ni sangat banyak. Nikmat yang paling tinggi sekali, nikmat yang paling harga mahal sekali ialah nikmat iman yang Allah Taala bagi pada kita.
วันนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮ์ตะอาลานี่จะให้เกียรตินะครับกับคนที่ให้เกียรติกับนิมัตของอัลลอฮ์นะครับถ้าเกิดเราให้เกียรติกับนิมัตของอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เกียรติเรานะครับเราจะเห็นว่านะครับคนชนก่อนๆนะครับฟิรอูนกอรูนฮามานอุบัยบินคอลัฟนะครับคนเหล่านี้ไม่ให้เกียรติกับนิมัตไม่ให้เกียรติกับศาสนาของอัลลอฮ์นะครับสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็ทำลายกลุ่มชนนี้นะครับวันนี้เช่นกันพี่น้องที่มีเกียรตินะครับในยุคสุดท้ายนี้ใครก็ตามที่ให้เกียรติกับนิมัตของอัลลอฮ์นะครับซึ่งเป็นนิมัตที่มีค่านั่นคือนิมัตดินนะครับเราให้เกียรติกับนิมัตอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เกียรติกับเรานะครับเมื่อเราทำลายเกียรติทำลายศาสนาทำลายนิมัตของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทำลายเกียรติเราทางดุนยาและอาคิเราะห์ Bapa-bapa yang dirahmati sekalian, siapa yang jaga nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, siapa yang kemuliaan jagakan nikmat yang taklah bagi kepada dia, maka Allah taklah bagi kemuliaan. Siapa akan tak jagakan nikmat Allah yang taklah bagi pada dia, maka Allah taklah bagi kebinasaan. Seperti mana orang yang terdahulu, mereka adalah Fir'aun, Namrud, Haman dan Ubay bin Khalaf. Mereka telah tak syukur di atas nikmat yang taklah bagi kepada mereka. Mereka tak syukur kepada nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada mereka, sehingga Allah Ta'ala telah binasa mereka itu. Sebab apa? Sebab mereka tak syukur apa yang Allah Ta'ala bagi kepada mereka itu. Inilah sentiasalah kita sebagai beriman pada Allah dan syukur segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kepada kita. Lebih-lebih lagi nikmat iman, nikmat agama inilah. Siapa yang menghinakan nikmat agama, siapa yang tak bersungguh-sungguh dengan nikmat agama yang taklah bagi kepada kita, maka Allah Ta'ala akan binasa pada orang itu. Orang-orang yang terdahulu, mereka dapat kebinasaan kerana mereka menghinakan nikmat agama yang taklah bagi kepada mereka itu. พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้การซอลิมนะครับการอาธรรมการซอลิมกับนิมัตของอัลลอฮ์นะครับคือการที่เราใช้นิมัตของอัลลอฮ์นี่ไม่ตรงตามความต้องการของอัลลอฮ์นะครับนั่นเรียกว่าซอลิมนะครับวันนี้เช่นกันพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้อัลลอฮ์ตะอาลาให้นิมัตตาเรานะครับเมื่อเราใช้ตาไม่ตรงตามความต้องการของอัลลอฮ์เรากำลังซอลิมกับนิมัตของอัลลอฮ์วันนี้เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาประทานมือให้กับเรานะครับเราใช้มือไม่ตรงตามความต้องการของอัลเลาะห์นะครับนี่เรากำลังโซเลมกับนิมัตมือของอัลเลาะห์นะครับวันนี้เรามีหูอัลเลาะห์ตะอาลาให้หูนะครับแต่เราใช้หูนี่ไม่ตรงตามความต้องการของอัลเลาะห์นี่แสดงว่าเรากำลังโซเลมกับนิมัตหูที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้กับเราวันนี้ทั้งหมดในร่างกายนะครับว่าฟีอังฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูนนะครับในตัวของพวกเจ้าทั้งหมดนี้นะครับว่าวันนี้มันเป็นนิมัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้นะครับแต่วันนี้น้อยเหลือเกินมนุษย์ที่จะใช้สติปัญญาไขควรความคิดเหล่านี้ว่าทั้งหมดเนี่ยมัดทั้งหมดรับประทานให้นี่นะครับมันมีมักซุดมันมีเป้าหมายของมัน Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, kita adalah orang yang zalim. Kita adalah orang yang zalim. Kerana apa zalim? Kerana Allah Ta'ala bagi nikmat kepada kita, kita gunakan tak kena dengan tempat yang Ta'ala bagi kepada kita. Nikmat mata yang Allah Ta'ala bagi kepada kita, kita zalimkan nikmat mata ini. Kerana apa? Kerana kita gunakan mata tak kena dengan tempat yang Allah Ta'ala suruh kita gunakan. Kadang-kadang mata kita tengok tempat yang dilarang oleh Allah. Mata kita melihatkan tempat yang dilarang oleh Allah Subhanahu. Ini panggil zalimkan mata kita. Kita zalimkan nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Dan Allah Ta'ala bagi telinga. Kerana kita akan zalimkan telinga kita. Kerana apa? Kerana kita gunakan telinga kita tak kena tempat yang tak suruh kita gunakan. Allahu Akbar. Ini kita zalimnya kita sendiri. Kita zalimkan kita sendiri. Tangan yang Allah bagi kepada kita, ini nikmat yang Allah bagi pada tangan, tapi kita gunakan tidak kena tempat yang Allah suruh kita gunakan. Ini dipanggilkan zalimkan. Kita zalimkan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana Allah SWT bagi kepada kita segala nikmatnya. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dia dalam diri kita Allah Ta'ala bagi segala nikmatnya. Banyak sangat nikmat dalam diri kita. Dalam tubuh badan kita segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita guna nikmat ini, kita gunakan kena tempat yang Allah Taala suruh kita gunakan. Mudah-mudahan kita guna tempat yang Allah Taala gunakan jadi munafak untuk kita. วันนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาส่งเราทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้
นะครับเรารวมตัวนะครับนี่เป็นหนึ่งมัจลิส นะครับหนึ่งการรวมตัวนะครับหน้าที่วันหนึ่งทั้งหมดนะครับมัจลิสตรงนี้เราจะต้องไปรวมอีกครั้งนึงนะครับในยอมุลมัชชัดนะครับยอมยากูมุนิซาบนะครับในวันที่มนุษย์จะต้องไปยื่นต่อหน้ารบนะครับต่อหน้าอัลลอฮ์นะครับและกาอัลลอฮ์ตะอาลาจะสอบถามนะครับซุมมาลาตุสอาลุนนะยอมะอิดินอานินนะอิมในวันนั้นเราจะสอบถามถึงบรรดาเนี่ยมัดทั้งหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้การรวมตัวตรงนี้มันมีเกียรตินะครับนะเป็นการเตรียมตัวกับการรวมตัวในอาคิเราะห์เพราะดุนยาคือมัซรอตุลิลอาคิเราะห์ดุนยานี่คือโลกแห่งการเพาะปลูกสำหรับเรื่องราวของอาคิเราะห์นะครับวันนี้การเตรียมตัวกับการเดินทางนะครับจากอาลัมดุนยาไปสู่อาลัมบารซักจากอาลัมบารซักไปสู่อาลัมอาคิเราะห์นะครับนี่เป็นการเดินทางของชีวิตนะครับมักซุดเป้าหมายอัลเลาะห์ตะอาลาส่งเรามาวันนี้นะครับนะไม่ใช่เรามากินนะครับไม่ใช่เรามานอนเฉยๆนะครับหลังจากนั้นก็กะเว้นแต่งงานแล้วก็มีanakแล้วก็pulang mati bukan maksud ถ้าเกิดพันนี้binatangสัตว์อื่นก็มันมีมักซุดมันมีเหมือนกันนะครับกินmakan maam Jawa maam bilang maamกินนอนนะครับนอนแล้วก็หลังจากนั้นก็กะเว้นแต่งงานแล้วก็ตายนะครับนี่ถ้าเกิดมนุษย์มีบันนี้แสดงว่ามนุษย์ไม่มีความแตกต่างระหว่างกับสัตว์นะครับโดยนี้อัลเลาะห์ตะอาลาเลยส่งมนุษย์มามีมักซุดแล้วก็มีเป้าหมาย Bapak-bapak yang santai dan cepat. Rajin dan cepat. Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, hari ini hari yang kita dapat perhimpunan satu majlis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat baik-baik. Satu hari kita akan dikumpulkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita perhimpunan ini untuk persiapan amal untuk kembali kepada Allah. Untuk persiapan amal untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dunia ini tempat persiapan. Dunia ini tempat persiapan. Dan persiapan amal kan kita untuk menuju ke alam akhirat. Bagaimana amal kita untuk persiapan ini? Bukan maksud kita duduk ke alam dunia ini bukan untuk makan. Adakah untuk makan? Bukan. Adakah untuk minum? Untuk bekerja? Bukan. Allah Subhanahu wa taala hantarkan kita ke alam dunia untuk ada maksud yang besar. Untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Ini maksud hidup itu. Untuk persiapan amalkan untuk kembali ke alam akhirat. Ini tujuan hidup kita. Kalau kita mari ke alam dunia ini untuk maksud hidup kita, hidup, makan, minum, tidur, nikah. Ini tidak bukan maksud kita. Kerana ini bukan maksud Allah Subhanahu wa taala. Ini keperluan hidup kita sahaja. Makan, lapar makan, makan tidur, tidur bangun, nikah boleh anak. Itu keperluan hidup kita. Tapi maksud kita kena faham. Maksud untuk persiapan untuk menuju ke alam akhirat. Bagaimana agama dalam kehidupan kita, bagaimana iman kita, menyempurnakan iman kita. Kita iman sempurna, anak kita sempurna untuk menuju ke alam akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bagi kejayaan kita dunia ini lebih-lebih di akhirat. พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้มอลานายูซุฟเราะห์มะตุลลอฮ์อะลัยฮินะครับท่านได้บอกว่านะครับณวันนี้เมื่อมนุษย์นี้นะครับไม่มีศาสนาในการดำเนินชีวิตนะครับแน่นอนที่สุดสิ่งที่แตกต่างนะครับระหว่างมนุษย์กับสัตว์นี่นะครับนั่นคือมนุษย์นี่มีศาสนาในขณะที่สัตว์นี่ไม่มีศาสนาโดยสาเหตุนี้อัลเลาะห์ตะอาลาเลยฮารามนะครับหมากับลูกนี่แต่งงานกันนะครับในขณะที่สัตว์นี่คือแม่กับลูกนี่นะครับสามารถสมสู้กันได้นะครับนี่ความแตกต่างนี่โดยกับศาสนานะครับเลยทำให้สองสิ่งถูกสร้างนี่นะครับมันแตกต่างกันถึงวันนี้เมื่อมนุษย์นะครับอาศัยชีวิตอยู่และก็ไม่มีศาสนาในการดำเนินชีวิตนะครับแน่นอนที่สุดมนุษย์นี่ก็จะดำเนินชีวิตไม่แตกต่างจากการดำเนินชีวิตของสัตว์ Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, kalau kita gunakan maksud kita tak betul dengan khalaq Allah, maka kita ni tak bedakan di antara makhluk-makhluk yang lain. Maulana Yusuf bagi tahu, ada yang sebut mana ni? Boleh sebut.
มนุษย์ถ้าเกิดว่าดำเนินชีวิตไม่มีศาสนานี่ก็ไม่ต่างกับสัตว์ Kalau kita sebagai manusia, orang yang beriman pada Allah, kita gunakan kehendak kita tak betul dengan kehendak agama Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita tak dibedakan di antara makhluk-makhluk yang lain. Itulah kita usaha iman kita, agama dalam kehidupan kita, untuk menyempurnakan iman dalam kehidupan kita supaya kita dapat kejayaan. Dunia ini adalah sementara saja. Dunia adalah sementara. Akhirat inilah tempat yang menuju ke akhirat. Ini persiapan amal kita. Untuk persiapan amal inilah setiap orang kena usahakan iman kita. Usahakan agama kehidupan kita, menyempurnakan iman, menyempurnakan agama. Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi kejayaan. Kalau kita gunakan maksud kita untuk makan minum, untuk kepuaskan nafsu kita, maka kehidupan kita ini tidak ada maksud di akhirat nanti. Maka kita tak dibedakan di antara kita sebagai manusia dengan makhluk-makhluk sebagai binatang-binatang. Ini kita kena faham, kata kita sebagai manusia, Allah Ta'ala utuskan kita untuk ke alam akhirat. Untuk alam akhirat. Kenapa? Kerana kita manusia ni, orang yang beriman pada Allah, tidak bolehkan, tidak biasakan untuk kahwin dengan ibu kita. Kita sebagai anak tak boleh, tak biasa untuk menikah dengan ibu kita. Sedangkan binatang-binatang, mereka kadang-kadang anak dengan ibu boleh anak. Kalau kita gunakan maksud hidup kita seperti mana binatang, adakah kita nak dapat kejayaan? Ada kita guna maksud hidup kita seperti mana binatang kehidupan mereka, maka tidak ada maksud hidup kita dalam alam dunia ini. Kerana alam dunia ini untuk persiapan amalkan ke alam akhirat. Tujuan kita persiapan amal supaya kita dapat selamat di akhirat nanti. พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะวันนี้3ประเภทนะครับนะเมื่อมนุษย์นี่ใช้ชีวิตนะครับนะไม่ตรงกับนิซอมไม่ตรงกับระบบนะครับระบบนี่คือนิซอมนี่คือระบบศาสนานะครับวันนี้ศาสนาคือทั้งหมดของการดำเนินชีวิตไม่ใช่เฉพาะละหมาดศอลาตอย่างเดียวไม่ใช่นะครับแต่อิสลามทั้งหมดนะครับนะอีมานียาตมุอามาลาตมุอาชารอตอิบาดาตอัคลากียะห์ทั้งหมดนะครับนะมันรวมเป็นองค์ประกอบของอิสลามนะครับวันนี้มากมายผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าฉันศอลาห์แล้วละหมาดแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ฉันไปมักกะแล้วไปฮัจญีแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ฉันพลาดแล้วที่จริงไม่ใช่ครับอิสลามคือทั้งหมดของการดำเนินชีวิตนะครับวันนี้การดำเนินชีวิตนะครับถ้าเกิดไม่มีศาสนาอยู่ในการดำเนินชีวิตนะครับอุลามะให้เราด้วยรู้ว่าการดำเนินชีวิตแบ่งออกเป็น3พวกนะครับที่ทำให้เราไม่แตกต่างจากสัตว์ประการที่1นะครับคือสัตว์จำพวกที่นะครับห้ากินให้ท้องอิ่มอย่างเดียวนะครับโดยไม่สนว่าใครกี่เดือดร้อนนะครับให้ตัวเองอิ่มให้เราได้ตังค์ให้เราได้ลูกเมียเราได้กินนะครับเราเองพุงอิ่มนะครับกินได้แล้วก็นอนหลับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับใครเดือดร้อนเราไม่สนนะครับแสดงว่าเราดำเนินชีวิตพันนี้นะครับแน่นอนที่สุดการดำเนินชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากพวกแพะพวกเกะนะครับพวกแกห้ากินนะครับข้าวมาในปลาเขากินอิ่มนะครับออกรบต่อชาก็ไปกินไหมนะครับนี่ถ้าเกิดเราดำเนินชีวิตพันนี้นะครับให้ฉันได้กินได้อิ่มลูกฉันได้อิ่มอัลฮัมดุลิลละห์ครอบครัวฉันอิ่มเพื่อนบ้านเราไม่สนใครเดือดร้อนไม่เกี่ยวแต่เราไม่ได้เดือดร้อนเราอิ่มอัลฮัมดุลิลละห์นี่การดำเนินชีวิตพันนี้นะครับเป็นการดำเนินชีวิตของพวกสัตว์นะครับประเภทแพะนะครับพวกแกะ Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, 3 perkara yang kita amalkan, maka kita bedakan di antara kita dengan makhluk-makhluk yang lain. Kalau kita tak usahakan 3 perkara ini, kita sebagai manusia sama seperti mana makhluk-makhluk binatang. Golongan pertama ialah golongan satu makhluk Allah Ta'ala untuk mengenyangkan diri dia sendiri. Kehidupan hari-hari usaha bagaimana dia dapat kenyangkan. Usaha cari makan untuk mengenyangkan, tidak memadukan kepada orang lain, tidak memadukan binatang-binatang yang lain. Kalau kita sebagai makhluk Allah SWT, sebagai kita manusia, kalau kita gunakan diri kita untuk manfaat kita sendiri, usahakan di hari-hari untuk mengenyangkan keluarga kita sendiri, untuk mengenyangkan diri kita sendiri, maka kita ada tak bedakan di antara makhluk-makhluk yang pertama. Dia adalah binatang-binatang yang pertama. Kenapa? Binatang daripada binatang kambing, binatang lembu, sapi, mereka mengenyangkan untuk diri sendiri. Kalau kita kehidupan kita seperti ini, kita tak bedakan di antara kita dengan makhluk binatang ini.
แล้วก็ประเภทที่สองพี่น้องที่มีเกียรตินะครับนะเมื่อมนุษย์ใช้ชีวิตนะครับนะไม่ตรงกับศาสนาของอัลเลาะห์นะครับแน่นอนที่สุดนะครับนะเขานี่ใจประเภทที่สองคือใช้ชีวิตนะครับให้ท้องอิ่มด้วยนะครับตัวเองอิ่มนะครับในขณะเดียวกันก็สร้างความเดือดร้อนนะครับมักลุกอื่นด้วยนะครับเช่นพวกอะไรนะครับนะพวกเสื้อนะครับสัตว์ประเภทหลานะครับนะพวกเสื้อพวกสิงโตพวกนี้นะครับให้ตัวเองอิ่มด้วยในขณะเดียวกันก็โซเลมคนอื่นด้วยนะครับวันนี้ฉันได้กินอิ่มอัลฮัมดุลิลละห์โป่งเอาดอกเบี้ยริบากินนะครับโป่งตาช้างกินนะครับโชเคยเอาทั้งเป็นนะครับเป้าหมายเพื่อให้เราอิ่มใครเดือดร้อนเราไม่สนการดำเนินชีวิตปณีพี่น้องที่มีเกียรติไม่แตกต่างจากการดำเนินชีวิตของบรรดาสัตว์ที่หลาสัตว์อื่นเป็นอาหาร Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, kalau kita gunakan kehidupan kita, tidak ambilkan agama dalam kehidupan kita, maka tidak ada beza di antara kita dengan makhluk-makhluk yang lain. Betul kita kena ada beda kan? Golongan yang kedua, makhluk binatang yang kedua ialah mereka usahakan untuk mengenyangkan diri dia. Dan serta mengenyangkan diri dia menyakiti makhluk-makhluk yang lain. Menyakiti, memakankan makhluk-makhluk yang lain, memfitnahkan makhluk-makhluk yang lain. Ini makhluk binatang yang kedua. Seperti mana? Seperti harimau. Mereka mengenyangkan diri mereka, tapi mereka menyakitikan makhluk-makhluk yang lain. Kalau kita manusia untuk cari makan, untuk mengenyangkan diri kita, tapi kita makan riba, makan rishwah, makan duit orang yang menipukan orang. Adakah kita nak bedakan makhluk-makhluk binatang ini? Nak beda? Tidak beda. Oleh itu kita kena usahakan diri kita mencari bagaimana kehidupan kita ini untuk membedakan di antara makhluk yang kedua dengan kita sendiri yang beriman pada Allah. Kalau kita tak usahakan, kita sebagai manusia yang Allah SWT utuskan ke alam dunia ini, tapi kehidupan kita seperti binatang-binatang seperti harimau. Dapat kenyang dan menyakitikan pada makhluk-makhluk yang lain. นะครับนะเลยครับพี่น้องที่มีเกียรตินะครับนะการดำเนินชีวิตนะครับนะของกลุ่มสัตว์ที่สามนะครับนะนี่แหละเดี๋ยวเราเปรียบเทียบนะครับนะเมื่อมนุษย์นี้นะครับนะมีสติปัญญาวะละกอดซะรอนาลิญะฮันนัมะกะซีรัมมินัลจินนิวัลอินส์ละฮุมกุลูบุลลายัฟกะฮูนะบิฮานะครับนะนี่เราจะทำให้เต็มในตรงท่านนำวันนึงละฮุมกุลูบุลลายัฟกะฮูนะบิฮานะครับหัวใจของพวกเขานี่ไม่ยอมทำความเข้าใจกับเรื่องศาสนานะครับไม่ทำความเข้าใจกับเรื่องศาสนาวะละฮุมอะยุนุลลายุบซิรูนะบิฮาวะละฮุมอาซานุลลายัสมะอูนะบิฮาอุลาอิกะกันอันอามบัลฮุมอัฎอลนะครับนี่แหละที่ว่าเปรียบเทียบว่าวันนี้เมื่อมนุษย์ขาดการดำเนินชีวิตบนศาสนานะครับการดำเนินชีวิตจะไม่แตกต่างจากสัตว์นะครับซึ่งประเภทที่สามพี่น้องที่มีเกียรตินั่นคือสัตว์ที่พวกเขานี่นะครับนะไม่สนว่าตัวเองที่อิ่มหรือว่าไม่อิ่มมีแต่สร้างความเดือดร้อนอย่างเดียวนะครับวันนี้เราไม่สนสภาพผู้คนนะครับในหมู่บ้านของเราไม่สนใครที่อิ่มใครที่ลำบากใครที่จนเราอยู่เรื่องของเรานะครับตัวใครตัวมันสร้างความเดือดร้อนอย่างเดียวนะครับอะไรที่เราทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้เราทำความเดือดร้อนอะไรที่สังคมข้อความช่วยเหลือเราไม่รวมมือนะครับสัตว์ประเภทนี้นะครับนั้นมันไม่สนนะครับพระมะเปรียบเทียบว่าประเภทนี้ก็เหมือนกับแมงป่องนะครับเหมือนกับตะขาบนะพวกนี้คือมันกัดอย่างเดียวคนทองมาคนพุงใหญ่คนทองนี่ถ้ามันกัดไม่จะเกิดประโยชน์อะไรถ้ามันอิ่มไหมมันไม่อิ่มนะครับนะแต่มันกัดมันสร้างความเดือดร้อนอย่างเดียวกินก็ไม่ได้กินในขณะเดียวกันก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยวันนี้การยุ่งของคนประเภทนี้เป็นเกียรตินะครับยุ่งบนดุนยานี้ตัวเองก็ไม่ได้รับประโยชน์นะครับคนในหมู่บ้านมักลุกนี่ก็พอจะรับความเสียหายไปด้วยนะครับโดยนี้เราวันเอาตุบิลละเราข้อแล้วก็ได้เรานี่ลดพ้นจากการดำเนินชีวิตจากบุคคลสร้างประเภทนี้ Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, kerana apabila kita tak usahakan agama dalam kehidupan kita, maka kita adalah seperti binatang-binatang. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala memenuhkan kita manusia ni, dan Allah Taala memenuhkan kita ke dalam jahannam. Walaqad zara'na li jahannam katsiran. Banyak di kalangan ini manusia yang menunjukkan yang di dalam neraka. Kerana mereka apa? Mereka ada fikiran, tapi mereka tak buat kepahaman. Fikiran kita ada, mereka tidak fikir apa kehidupan dia nak selamatkan. Tak fikir. Allahu Akbar. Adakah kita Allah Ta'ala menjadikan kita orang yang berakal? Berakal, tapi tak fikirkan kita kehidupan kita untuk nak selamatkan akhirat. Inilah makhluk binatang yang ketiga, ialah binatang yang memikirkan walaupun dia tak dapat makan, tapi
Ia tak berdalil kepada orang. Walaupun dia tak boleh makan, orang apa tak boleh makan. Walaupun orang nak makan, orang tak makan, dia tidak memadukan. Ini makhluk yang ketiga. Seperti mana jengking. Mereka yang mereka yang mematukkan orang. Walaupun orang yang menganukan, dia tak ada manfaat apa-apa, tapi dia mematukkan orang. Kalau kita seperti itu, Allah Ta'ala menjadikan kita manusia, tapi kita jadi makhluk-makhluk yang ketiga. Dia tak dapat manfaat, dia tak dapat mudarat, tapi dia tidak memadukan orang. Kalau kita kehidupan kita alam dunia ini, kita mudarat kepada orang lain. Dia tak kira kan apa kan yang dapat manfaat diri kita, dapat mudaratkan diri kita. Ini golongan yang inilah. Dan walaupun dia tak kenyang, tapi dia tak memadukan. Walaupun orang nak kenyang, tak sekenyang, dia tak kira kan. Ini makhluk-makhluk yang ketiga. Kalau kita gunakan fikiran kita, bagaimana kehidupan kita ni jadi makhluk-makhluk yang ketiga ini? Adakah kita nak selamatkan akhirat? Golongan yang pertama untuk fikir kenyang sendiri. Dan golongan yang kedua, makhluk binatang yang kedua ialah fikirkan untuk kenyang dan tak fikirkan untuk kenyang orang lain. Golongan yang ketiga tidak fikirkan walaupun dia tak kenyang, orang tak kenyang dia tak memikirkan. Ini kalau kita fikirkan bagaimana kita ambil bedakan di antara makhluk tiga ini, kita akan jadi orang yang beriman. Kalau kita ada bedakan di antara makhluk-makhluk tiga ini, kita adalah orang yang agama sempurna dalam kehidupan kita. Terus manusia itu ada gambaran binatang, ya. Artinya binatang itu ada 3 macam. Yang pertama adalah binatang yang penting makan, tetapi dia tidak menyakiti yang lain, makan rumput, makan jengkol itu seperti kambing, sapi, seperti itu. Kemudian yang kedua ada macam binatang yang kalau makan dia harus menyakiti yang lain atau memakan yang lain, seperti harimau untuk membuat dirinya kenyang, dia makan makan anjing, makan kambing, seperti itu. Dan yang ketiga ada yang seperti apa mas? Jengking. Apa? Jengking. Jengking. Jengking Scorpio. Seperti itu. Nah, kalau kita punya sifat-sifat seperti itu, berarti kita tidak ada beda dengan sifat-sifat seperti itu. Hanya seperti yang ini. Pun dia lain.นะครับโดยนี้พี่น้องที่มีเกียรตินะครับหน้าวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับหน้ารออัลเลาะห์ตะอาลาได้เลือกนะครับหน้าอยู่ในกลุ่มคนที่มีความต้องการนะครับวันนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้เรานี่เป็นคนอาลิมนะครับกุนอาลิมันนะครับพวกท่านจงเป็นคนที่อาลิมเอามุตะอัลลิมันหรือว่าพวกท่านจงเป็นคนเรียนเอามุสตะมิอันหรือว่าพวกท่านจะเป็นคนฟังเอามุฮิบบันหรือว่าพวกท่านเป็นคนรักชอบนะครับฟาลาตะกุนคอมิซันนะครับบางทีบอกว่าแล้วก็อย่าเป็นคนประเภทที่5นะครับอาลิมก็ไม่อาลิมนะครับเรียนเข้ามาเรียนนี่ก็ไม่เรียนเขาพูดให้ฟังทางไม่เลยก็ไม่ฟังนะครับถึงกี่รักกี่ชอบสักนิดนึงก็ไม่ชอบนะครับนี่นี่กลุ่มชนก็ไม่ปลอดภัยนะครับหน้าวันนี้นะครับเส้นทางของการปลอดภัยมันเยอะนะครับนั่นคือเราฟังนะครับในสภาพที่เราไม่ได้รู้นะครับเราฟังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้จำกัดความสำเร็จนะครับของคนไว้ที่อิลมูนะครับวันนี้มากมายอุลามะนะครับอุลามะมากมายนะครับที่รู้หนังสือนะครับแต่มาไม่ถึงมัสยิดวันนี้ไม่ดังมากมายดังไปนะครับอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรดังได้ยินโลดกำปองหมู่บ้านนะครับแต่ยังมีนะครับอุลามะเองซอลัตรู้มั้ยนี่ป่าไม้ยังไม่รู้นะครับแต่ไม่ปะฮัมตาหูแต่ไม่ปะฮัมนะครับรู้แต่ไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าเข้าใจมันมีเรียนนะครับฮัยยะอะลัสศอลาห์นี่เขาเรียกมาไหมยังนะครับฮัยยะอะลัลฟะลาห์มาสู่ความสำเร็จ
นะครับดะวะอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรนะครับสุดท้ายของอาคิรกะลามนะครับสุดท้ายของกะลามที่จากดุนยานี้ไปคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จันนะห์ Bapak-bapak yang hormati sekalian, kita adalah masuk golongan yang kehendak kepada kebaikan. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kun 'aliman," hendak menjadi orang yang alim. Kita kena jadi orang alim, orang yang tahu. Au muta'alliman, orang yang belajar. Au mustami'an, orang yang mendengar. Kalau kita dengar pun tak asik, belajar pun tak asik, alim pun tak asik. Au muhibban, kunti orang yang kasih kepada kebaikan. Wala takun khawan, jangan kamu jadi orang-orang yang golongan yang kelima. Ini dari riwayat ini kau kama qal. Oleh itu sama-sama kita jadikan orang alim. Setiap orang nak belajarkan ilmu agama Allah supaya dapat alim. Atau tak boleh kita ngajak orang yang belajar agama. Setiap hari kena belajar agama. Atau kita tak khanak lagi mustami'an, orang yang dengar di sini, mari dengar agama. Apabila berbicarakan agama, mari dengarkan. Kita tak belajar, tak alim, mari dengar. Muhibban, orang yang khanak kepada kebaikan, orang yang kasih kepada kebaikan. Jangan kamu jadi orang golongan yang kima. Karena Allah Subhanahu wa taala bagi kejayaan kepada kita, mungkin ketentukan kepada ilmu kita. Ilmu ialah jalanan mudah untuk masuk syurga. Tapi ditentukan kerana apa? Banyak di kalangan kita sekarang, di kalangan orang yang banyak alim, baru tahu ulama. Tapi mereka tak faham. Apabila bunyi suara azan, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapi mereka tak datang ke masjid. Mereka faham, mereka tahu, tapi mereka tak faham apa yang khanak di atas azan. Allah, kadang-kadang mereka seolah di rumah. Kita periksakan diri kita sendiri. Bagaimana kita hari ini? Kita salah di masjid atau salah di rumah? Atau kita orang tahu atau orang kita orang faham? Kalau orang faham, datang ke masjid. Karena itu adalah lawangan daripada Allah. Hayya 'alas salah. Mari di sini dapat kejayaan. Hayya 'alal falah. Tempat inilah tempat dapat kejayaan. Adakah kita tahu atau kita faham? Kalau kita faham, kena datang ke masjid. Ini orang dapat kejayaan. Allahu Akbar. Ini adalah dakwah yang sempurna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang Maha Besar, Allah yang Maha Besar. Sekarang di tempat kita sekarang ni, setiap 50 meter ada musalla. Semua ada suaranya azan. Tapi kerana apa kita tak datang kepada masjid? Adakah kita tak tahu? Adakah kita tak faham? Kita periksakan diri kita sendiri. Itu kejayaan sebenarnya apabila kita kembali kepada Allah. Itu la ilaha illallah. Daripada azan akhir sekali itu la ilaha illallah. Itu apabila kita boleh ucap kalimah la ilaha illallah yang akhirnya itulah adalah kejayaan kita. Itu adalah kejayaan kita sebenarnya. Mungkin kejayaan kita dapat harta yang banyak, dapat ilmu yang banyak, tapi kejayaan kita apabila akhir nak mati boleh ucap kalimah la ilaha. Ini kejayaan kita. Alhamdulillah พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับณวันนี้นะครับณศาสนานี่นะครับณมันผ่านเส้นทาง Maghrib kurang 30 menit lagi. Maghrib jatuh pada pukul 6 kurang 5 menit. Berarti insya Allah nanti kita sudahi pada pukul 6 kurang 10 menit. 6 kurang 15 menit. Kemudian 11 benar, kemudian menuju kanan. Kemudian pada jamaah, kemudian nanti kita santap takjil dulu. Kemudian setelah takjil kita 5 menit kita sholat. Dari situ bisa kita makan
sama-sama jauh ya. Jadi usahakan jangan pulang ya, karena kita banyak menyediakan makanan dan nanti kalau ada yang makan kegiatan konsumsi pusing ya.นะครับนะก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับนะครับนะวันนี้ศาสนาพี่น้องที่มีเกียรตินะครับนะเราเท้าแต่ชอบอย่างเดียวไม่ได้นะครับนะเรารักศาสนานะครับนะเราอัลลอฮ์ใครว่านบีมุฮัมมัดนี่เราเดือดนะครับวันพ้นฝรั่งเศสนะครับนะประเทศฝรั่งเศสวาดรูปนบีมุฮัมมัดนะครับแล้วก็ล้อเลียนรูปการ์ตูนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดือดทั้งประเทศเลยเดือดหมดนะครับนะตอนนี้ปาเลสไตน์นะครับนะตอนนี้ปาเลสไตน์ตอนนี้เราเห็นมาฟรีปาเลสไตน์ฟรีกาซาเราเห็นมานะครับนะรักนะครับนะรักกับนี่รักกับกลุ่มชนนะครับนะแต่วันนี้เราไม่ได้ใช้การพยายามเราชอบอย่างเดียวนะครับนะแม้กระทั่งเวลาที่ไปประท้วงนะครับนะไปแสดงความคิดเห็นนะครับนะตรงการที่ปลดปล่อยปาเลสไตน์นะครับนะไปชุมนุมวันนี้นะครับเราทิ้งโซลาวักตูแล้วตูรีเราไม่ได้ละหมาดอาซัดเราไม่ได้ไปละหมาดอัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ศอลาตtinggal แต่เราบอกนี่อิสลามรักอิสลามทำไม่ได้นะครับวันนี้อิสลามอัสศอลาตุอิมาดุดดีนละหมาดคือเสาหลักของศาสนาซึ่งวันนี้ไม่ใช่คนยะฮูดีทำลายเรามุสลิมเองทำลายมุสลิมทำลายอิสลามนะครับเราไปชุมนุมในปาเลสไตน์ฟรีปาเลสไตน์ทำศอลาอะไรไหมbelumศอลาอะไรไหมbelumนั่นแหละทำลายอิสลามอัลลอฮฺอักบัรซึ่งวันนี้ความรักพี่น้องที่มีเกียรตินะครับนะรักต้องอิตติบะตามรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์มุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้าเกิดว่าเจ้านะครับรักอัลลอฮ์จริงฟัตตะบิอูนีจงตามฉันอะไรตามรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลละหมาดที่บ้านหรือว่าละหมาดมัสยิดนบีละหมาดที่มัสยิดkita salat rumah ni fattabi'uni ตัวรอซูลนี่ตามนบีไม่ครับวัชตัดดบิฮิวะจาอุตตาซนะอัซวายุนะครับนบีขออนุญาตกับภรรยาของท่านนะครับนะเลยกามาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับในสภาพที่เท้าของนบีนี่ตะคุตตูริจลาฮุอัลอัรดีนะครับในสภาพที่เท้าของนบีนี่หลากไปกับพื้นนั่นคือซุนนะห์ซอฮาบะห์บอกว่าอัลลิมนามินซุนันินฮุดาฟะอินนะฮุนนะมินซุนันินนูดาอัศศอลาตุฟิลมัสยิดีอัลลซียุอัซซันุฟีฮินะครับนี่คือซุนนะห์ฟัตตะบิอูนีซึ่งเราวันนี้มายังแค่ไหนนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่านะครับนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ไม่มีมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ให้ความสำเร็จศ็อลลูกะมารออัยตุมูนีอุศอลลีอัยนศ็อลลูกะมารออัยยุอัลลิมูนีอุศอลลีนะครับศ็อลลูกะมายุอัลลิมูนีอุศอลลีเจ้าจงนะครับละหมาดเหมือนกับที่เจ้าเรียนรู้ถึงชั้นละหมาดนะครับนี่นบีละหมาดเป็นเปล่าครับนะครับวันนี้ถ้าเกิดเราละหมาดเราไปละหมาดเมื่อนบีมูซาอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับเราไปทำฮัจญ์ดีเราไปทำฮัจญ์เราตามนะครับทำฮัจญ์แบบรูปแบบนบีอิบรอฮีมไม่ใช่มิลละไม่ใช่ระบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับทางหมดอามันพี่น้องที่มีเกียรติลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือกะลิมะห์อีมานมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์คือกะลิมะห์อามันถ้าวันนี้ไม่มีชะรีอะห์ในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ตรงกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอามันทั้งหมดอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ตอบรับ Bapak-bapak yang dihormati sekalian, agama ini bukan kita sayang saja. Kita bagi tahu kata saya ni sayang pada agama. Saya ni cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi apabila kita sayang, kita cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kena usaha. Kita kena usahakan agama lalai ke depan kita. Dia bagi tahu di Perancis buat gambarkan Nabi Muhammad kerana mereka cinta kepada Nabi. Buat kartun, gambarkan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi mereka tak usah. Kita cinta kepada orang di Palestin. Kita cinta pada Palestin, kita berkumpul-kumpul, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanya, adakah kamu salah? Belum. Kamu cinta pada Nabi. Kenapa kamu tidak cinta pada Rasulullah, kepada Allah, tapi kamu tinggal aku salah? Tapi aku cinta pada Nabi, tapi kamu tinggal salah. Allah. Ini tanda-tanda kata kita cinta kepada Nabi. Ini tanda-tanda kita cinta pada bukan.
Kalau cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Allah, kita kena usahakan agama adalah kehidupan kita, dalam kehidupan ini umat. Itu cinta kepada Nabi. Bukan tanda kata kita cinta pada Rasulullah. Kamu salah di mana? Salah di rumah. Apa kamu cinta pada Rasulullah? Orang yang cinta pada Rasulullah, kamu kena datang kepada masjid. Itu tanda-tanda kata kamu cinta kasih kepada Rasulullah. Ini kita pada Rasulullah. Kita buat di gambar-gambar kita. Ini kita kasih ini, kasih ini. Tapi amalan kita tidak mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukumullah. Ya Muhammad, mau bagi tahu kepada kafir Quraisy, jika kamu kasih pada aku, pada Allah, kamu kena ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena ikut Nabi. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Kamu kasih kepada aku, nasya aku kasih kepada kamu. Ini jalan kita nak kasih kepada Rasulullah. Kita kena usahakan agama dalam kehidupan kita, dalam kehidupan keluarga kita. Ini tanda kata, alamat kata kita kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam izin kepada isteri, wahai isteri, saya pergi solat jamaah. Saya sahabat sallallahu pimpinkan heret Nabi kepada masjid rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini kita. Dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat mereka bagi tahu, aku cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku orang ittiba mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka faham apa yang maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka ikut dan usaha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut tanda-tanda alamat kata cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita, adakah kita cinta pada Rasulullah? Adakah kita royak atau kita cinta pada Rasulullah? Tapi amalan kita sekarang bagaimana? Amalan kita harian ini, adakah kita salah di mana? Kita salah di rumah atau kita salah di masjid? Ini tanda-tanda kata kita cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kena tunaikan perintah Allah, tunaikan jalan jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu panggil tanda-tanda kasih kepada Rasulullah. Mungkin kata kita, kami cinta pada Rasulullah, kami sayang kepada Rasulullah, tapi amalan kita telah hilang dalam kehidupan kita. Kita salah. As-salatu imaduddin. Semaya adalah tiang agama. Siapa yang tinggalkan salat, orang ini telah meruntuhkan agama Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita tengok, tilikkan keadaan kita sekarang. Bukan orang Yahudi meruntuhkan agama. Sedangkan kita sendiri akan meruntuh agama Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita meruntuhkan agama Allah kerana meninggalkan salat. Kerana salat adalah tiang agama. Allahu akbar. Boleh itu sama-sama kita akan fikirkan kita. Macam mana kita nak kasih cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ittibakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tanda-tanda kata kita ni cinta yang sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้รุกุนอิสลามอัรกานุอิสลามคัมซะตุนนะครับนะรุกุนอิสลามอย่าง5ประการนะครับนะวันนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับนะเราวันนี้นะครับซอฮาบะห์ทั้งหมดบอกเรานี่ตะอัลลัมนัลอีมานซุมมะตะอัลลัมนัลกุรอานเรานี่เรียนอีมานก่อนนะครับหลังจากนั้นเราเรียนอัลกุรอานนะครับนะแต่เราวันนี้นะครับนะเราสอนลูกเรานี่เราเรียนกุรอานก่อนนะครับนะเราไม่ได้สอนลูกถึงเรื่องราวอีมานเราเรียนอัลกุรอานก่อนนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างเรากับบรรดาซอฮาบะห์นะครับนะซอฮาบะห์เรียนอีมานก่อนนะครับนะหลังจากนั้นจึงเรียนละหมาดนะครับนะแต่เราวันนี้เราเรียนละหมาดก่อนเราพาลูกเรามาแต่เล็กๆอันนี้เล็กๆวันนี้เรามาสอนละหมาดแต่เราไม่ได้สอนถึงการเป็นรบของอัลเลาะห์นะครับเราไม่ได้บอกว่าลูกนะวันนี้ที่ลูกได้กินอัลเลาะห์ให้กินลูกนะวันนี้ที่ลูกเดินได้ที่ลูกมองได้นี่อัลเลาะห์ให้มองเราไม่ได้สอนนะครับนะเรื่องอีมานให้กับลูกแต่เราสอนเรื่องละหมาดนะครับนี่เป็นความแตกต่างนะครับนะความไม่เหมือนกันนะครับระหว่างชีวิตเรากับบรรดาซอฮาบะห์ด้วยนี้พี่น้องที่มีเกียรตินะครับนะวันนี้เมื่อไม่เหมือนนะครับนะวันนี้ในสุดนะครับนะเรื่องราวศาสนาของเรานะครับนะเลยเป็นอีมานที่รับมาเป็นอีมานมรดก Bapak-bapak yang dihormati sekalian, kita dengan sahabat berbeza. Kerana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka adalah belajar iman dahulu. Ta'allamnal iman thumma ta'allamal Quran. Mereka belajarkan iman kepada mereka belajarkan Al-Quran. Tapi kita sekarang belajar Al-Quran dulu, belum iman. Oleh itu iman kita adalah pesaka daripada ibu kita dapat iman. Kalau kita tanyakan anak-anak kita,
siapakah yang menjadi kamu? Mereka tak dapat nak jawab. Kenapa mereka tak belajar iman? Mulut mereka tak biasa untuk nak jawab kata Allah yang menciptakan kita. Allah yang menjadikan aku. Kenapa kalau kita tak belajar iman? Tetapi sahabat mereka belajar iman dahulu. Mereka dapat iman, kekuatan iman luar biasa. Seperti kita biasa sekarang. Kita ni belajar ilmu dahulu. Tapi iman kita semakin lemah. Sedangkan para sahabat mereka belajar iman. Mereka tanam keyakinan di antara anak-anak mereka. Siapakah menjadikan kamu? Siapa yang beri rezeki kepada kamu? Siapa membagi kenyang kepada kamu? Mereka jawab Allah. Itu mereka jawab kata Allah. Kenapa? Mereka belajar iman. Tapi kita sekarang, kalau kita tanya anak-anak kita, siapa menjadikan kita? Bapa, ibu. Kenapa? Kerana kita beda di antara kita dengan sahabat Nabi. Kerana kita adalah beda di antara kita dengan sahabat Nabi. Mereka mujahadah belajar iman. Dan gunakan 12 tahun belajar iman. Mungkin mereka hati mereka, kekuatan mereka seperti bukit, kaljibal. Ini iman mereka. Kenapa mereka apa? Mereka belajar iman. Ta'allam iman sama ta'allam al-Quran. นะครับถึงวันนี้พี่น้องที่มีเกียรตินะครับนะไม่แปลกนะครับนะเด็กๆในสมัยนะครับนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคของซอฮาบะห์นะครับนะพวกเขามาวิ่งเล่นกันนะครับนะแล้วก็เห็นบรรดาผู้ใหญ่นี่นะครับนะบรรดาคนใหญ่ๆนี่กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับนะแล้วก็ระหว่างที่ก่อไม้ไฟนี่นะครับระหว่างที่ก่อฟืนนะครับนะเขาจะเชี่ยงไม้นะครับนะไม้นี่ก็มาผ้านะครับให้มันเล็กๆแล้วหลังจากนั้นก็คือเอาไม้เล็กนี่นะครับนะทำเป็นเยื่อไฟนะครับเด็กๆในสมัยของซอฮาบะห์ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนะยืนมองกองไฟที่มันติดนะครับพวกเขาร้องไห้นะครับนะแล้วก็อีกคนนึงก็ได้ถามมาร้องไห้ทำไรแกบอกว่านี่แหละในวันกิยามะฮ์นะครับฉันกลัวเหลือเกินว่าอัลเลาะห์ตะอาลานี่จะเอาเด็กนี่แหละทำเป็นเชื้อเพลิงก่อนอย่าเผาคนใหญ่ Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, itu adalah berbeza yang kita dengan para sahabat. Karena para sahabat mereka dapat faham. Sehingga budak-budak faham. Karena mereka belajar iman. Budak-budak apabila bermain-main satu ketika, orang-orang tua buat memasakkan makanan. Faham? Memasak makanan untuk nak makan. Dan ibu-ibu atau bapak-bapak dia ambil kayu, potong. Yang kecil-kecil itu bubuh dalam api dulu. Yang kecil-kecil bubuh dalam api untuk jadi bahan-bahankan api. Sehingga budak-budak mereka menangis kan. Tengok tanya, apa kamu menangis? Kami takut ya Rasulullah. Kami takut kerana di akhirat. Di akhirat nanti takut Allah Ta'ala akan ambil kanak-kanak dulu bubuh dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai bahan-bahan di api neraka. Kerana mereka faham agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kena belajar iman. Tapi kita sekarang tengok api biasa. Tak fikirkan agama. Tak fikirkan takut ke alam akhirat. Ini kita sekarang. Betul mereka dapat kekuatan iman luar biasa. Di kalangan budak-budak dapat iman. Kerana apa? Kerana mereka belajarkan iman. Mereka takut ke akhirat. Tapi kita sekarang tak kenakan Allah yang menjadikan kita. Jadi dalam agama ini ada namanya iman, kemudian juga ada namanya Al-Quran. Memang dalam satu sisi di dalam iman itu membutuhkan dasar ilmu yaitu Al-Quran. Tapi iman itu sendiri terkadang belum dengan belajar Al-Quran, iman sudah bisa kita bedakan iman itu kuat atau tidak. Nah, yang membedakan antara kita dengan para sahabat adalah imannya. Iman para sahabat ini dahulu di dalam tahapannya itu sahabat mengatakan kami belajar iman dulu, baru belajar Al-Quran. Begitu. Berbeda dengan umat saat ini, banyak orang mempelajari Al-Quran, banyak mempelajari ilmu, tapi iman sedikit.
Kalau para sahabat dahulu ketika melihat api saja mereka ada ketakutan, seolah-olah akhirat itu ada di dalam mata, seperti itu. Berbeda dengan kita sekarang ini, tidak ada pesan ketika melihat peti, ketika melihat api, ketika melihat hal-hal yang mengerikan itu tidak ada pesan, tidak terhubung dengan Allah. Ingat perbedaan iman kita dengan para sahabat. Di antaranya seperti itu. Sahabat dahulu walaupun ilmunya masih sedikit, tapi ketika diajak untuk perang medan jihad, mereka berlomba-lomba. Bahkan ada anak kecil, umurnya baru 12 tahun, yang mana Rasulullah itu tidak mengizinkan anak-anak berperang. Mereka sampai dilakukan cek jenggotnya supaya kelihatan tinggi, supaya ikut atau supaya patuh dalam perang. Sampai perang, kamu kan masih kecil, kamu pulang sana. Ketika disuruh pulang, mereka hanya muter supaya tidak terlihat oleh Rasulullah untuk ikut perang. Bahkan dikisahkan yang membunuh Abu Jahal itu anak-anak. Yang membunuh Abu Jahal itu 2 orang, berarti anak-anak yang masih sekitar 12 tahun. Ini karena iman mereka betul-betul kuat. Nah, inilah yang menjadi kerisauan kita semua, bahwasanya umat sekarang ini dalam tataran iman masih begitu tipis, begitu sedikit. Sehingga ketika ada takaza agama atau tawaran perjuangan, mereka mundur, mereka tidak mau seperti itu. Insyaallah 5 menit lagi. Alhamdulillah พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับนะวันนี้ที่เรามีข้าวกินได้นะครับนะเรามีข้าวกินวันนี้จากสาเหตุนะครับนะไม่ใช่ข้าวมันมาเฉยๆนะครับนะมันมีคนทำนานะครับวันนี้เช่นกันศาสนามาถึงเราได้วันนี้ไม่ใช่มันมาเฉยๆนะครับมันมีคนทำงานศาสนา Sekarang kita makan beras, ada ladang padi. Kita boleh makan padi, boleh makan beras. Kita harus faham ada orang buat kerja tadi. Kerana ada orang buat kerja beras. Sama juga agama. Kerana agama ada sekarang, kerana ada orang usaha agama. Nak datang agama datang ke sini, datang ke Indonesia, datang di Thailand kerana ada usaha agama. Ada orang buat kerja agama. นะครับเป็นไปไม่ได้วันนี้มันมีเกียรตินะครับนะถ้าเกิดศาสนามาเฉยๆนะครับไม่ผ่านเส้นทางของการมุจาดะห์นะครับวันนี้พี่น้องจะไม่สามารถพบกับความสำเร็จได้นะครับด้วยกับการมุจาดะห์นี้นะครับนะเสียสละตัวเวลาทรัพย์สินนะครับนี่คือสัญญาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับถ้ารอซูลเราตะอาลาใช้ประกาศนะครับโอ้มุฮัมมัดกุลอินกุนตุมกุลนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาใช้นบีประกาศนะครับฮาซิฮิซะบีลีนะครับนี่คือเส้นทางของฉันอัดอูอิลัลลอฮ์อาลาบาซีรอตินอานาวะมานิตตะบะอานีนะครับโอ้มุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวกุลฮาซิฮิซะบีลีนะครับนี่คือเส้นทางของฉันนะครับเส้นทางของการกุรบันเส้นทางของการมาถึงศาสนาอัดอูอิลัลลอฮ์นั่นคือเส้นทางเรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์อาลาบาซีรอตินนะครับนะบนหลักฐานที่ชัดเจนไอยินฮิกมะห์บิสซุนนะห์อานาทางตัวฉันเองทำดะวะห์อิลัลลอฮ์วะมานิตตะบะอานีและก็คนอิตติบะตามรอซูลุลลอฮ์ก็ต้องทำงานดะวะห์เช่นกันนะครับนี่ด้วยกับสาเหตุนี้ซอฮาบะห์เข้าใจนะครับกุโบร์ของซอฮาบะห์ที่บาเกียะนะครับที่มักกะที่มะดีนะห์นี่น้อยเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ทั่วทั้งโลกทั้งดุนยานี่มีกุโบร์ของซอฮาบะห์ด้วยกับสาเหตุพวกเขาเข้าใจว่าดะวะห์นี่คือมักซูดเป้าหมายของการดำเนินชีวิตของเขา Bapak-bapak yang dirahmati sekalian, agama datang dengan kurban. Agama datang ke sini kerana mereka korbankan, perjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Mereka mujahadahkan harta mereka, mujahadahkan anak-anak mereka, mujahadahkan diri mereka untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Agama datang ke sini. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berkata, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah." Ya Muhammad, membagi raya kepada umat kamu, ini jalan aku, dakwah. Hadhi ay ad-dakwah adalah jalan aku. Aku mengajak manusia untuk kenal Allah. Ana, aku dan mereka yang mengikut aku. Allahu Akbar. Oleh itu kita untuk menjadi orang mengikut, iaitu kena buat kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena sama-sama kita membangunkan kisah usaha agama,
membangunkan ini usaha tabligh ini untuk memacarkan agama seluruh dunia. Aku, Nabi kata aku dan orang yang mengikut aku. Siapa orang yang mengikut aku? Iaitu semua kita. Orang yang mengikut Nabi SAW, iaitu kita tunaikan ini tanggungjawab kita, iaitu kerja Nabi SAW. Itu kerja perjuangan untuk membuatkan agama, menggerakkan untuk seluruh dunia. Jadi kayaknya sebagai penutup, bahwasanya sebagaimana beras atau padi itu kalau dimakan terus nanti lama-lama walaupun padi itu satu bulan akan habis. Supaya tidak habis bagaimana? Maka harus ada usaha melestarikan adanya padi, menanam padi seperti misalnya. Begitu juga dengan agama. Agama ini juga kalau tidak dilestarikan, tidak diusahakan, tidak diperjuangkan, nanti akan habis, ya. Akan habis. Kita mengamalkan agama, kalau kita tidak mengajarkan kepada anak-anak kita, kepada tetangga kita, kepada saudara kita, maka lama-lama setelah kematian kita agama akan hilang. Maka sebagaimana juga agama datang kepada kita dari jauh dari tempat sana, dari Arab sana, dari jarak yang begitu ribuan kilometer dan bahkan ribuan tahun, kok sampai dengan hari ini ada agama di kampung kita ini karena adanya pejuang-pejuang agama seperti para wali, para sahabat, para wali, para tabi'in mengamalkan mengendalikan agama di kampung kita. Maka sebagai pesan, maka adalah kita juga setelah mendapatkan anugerah agama ini, kita juga mendapatkan amanah untuk melanjutkan kerja Nabi, yaitu mengajak orang lain mengamalkan agama. Insyaallah ya. Jadi kita di samping amal agama, kita juga menyisakan waktu untuk memperjuangkan agama ini. Hari ini Pak, jangan di luar negeri, di Indonesia saja masih banyak sekali orang-orang yang tidak kenal dengan Allah, tidak kenal dengan Allah. Hanya sekitar 2 km di sebelah timur kita ada namanya NTT, Nusa Tenggara Timur. Itu satu kampung belum tentu ada orang Islamnya satu. Satu kampung belum tentu ada satu, itu Nasrani yang sudah pernah ke sana. Satu kampung hanya ada satu orang Muslim. Dan di Papua juga masih banyak. Dan juga yang tidak kalah penting di dekat-dekat kita, ya, banyak sekali. Hari ini di Pekalongan sudah berdoa, sudah bermakan ini karena mereka tidak mengenal agama. Kalau mengenal agama tidak mungkin mereka itu meninggalkan agama, karena agama ini sesuai dengan kodrat nurani manusia. Karena tidak mengenal agama, maka seolah-olah agama ini justru bertentangan dengan diri mereka. Tetapi kalau kita kenal agama sungguh mereka pasti akan cinta agama. Contohnya puasa. Puasa itu kalau kita kenal, dikatakan dalam satu hadis, berpuasa maka kamu akan sehat. Seperti itu. Maka secara zahirnya pun akan menguntungkan agama ini. Seperti itu. Jamaah kita doa menjelang maghrib. Maghrib berapa menit? Kurang lebih. Kemudian anak-anak muda ini takjilnya dibagikan langsung didelehkan di depan jamaah masing-masing. Dan jamaah buka bersama untuk yang hari kedua besok juga ada, maka untuk besok sudah tidak pakai undangan. Bapak-bapak diharapkan tetap datang ya. Kalau ada waktu datang, teman-teman saya banyaknya. Besok Jumat sore masih ada lagi buka bersama hari kedua. Mudah-mudahan semua ini kita ada niat untuk mengorbankan agama Subhanahu wa taala, bawa agama ke seluruh dunia insyaallah. 4 bulan insyaallah. Masya-Allah. Ada waktu tinggal 5 menit, silakan Pak Ustaz. Kalau yang sabarkan waktu. والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخل الجنة ونجنا من النار أصلح لنا شأننا كله يا حي يا قيوم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخل الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم دع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا دينا إلا قضيته ولا فقيرا أو مسكينا إلا أغنيته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إياك رضا ويسرت يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك من خير ما سألكه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استكبر من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وإليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم دعوة فيها سبحانك اللهم وحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين